Ready, 3, 2, 1, go. Oh, sorry, miss. Coba teruskan lah. Miss pun menang juga. Three, two, one, go! Finish. Ready? Ready. 3, 2, 1, go! Finish lagi. Tata apa? Okay, ready? Ready. 3, 2, 1, go! Barulah juga. Indirect. Okay. Kira-kira. Okay, ready? 3, 2, 1, go! Go. Akhirnya dapat juga demi cara. Inilah susah dah pakai ini. Oke, okay, ready? Screw style, 3, 2, 1, go! Screw. Itu reverse screw style. Finish. Yeah. Okay, ready? 3, 2, 1, go! Ya, habis. Habis lah kau. Habis. Coba jangan ambil dulu. Lambat. Bukan apa yang spin finish. Aku lambat. Okay. Ready, 3, 2, 1, go, shoot! Sorry, my brother. Okay. Ready, 3, 2, 1, go, shoot! Allah. Tidak menarik. Habis kau. Masih bos kan? Okay. Rushing shoot. 3, 2, 1, go shoot! Rushing shoot pun tidak rapat. Ah! Yeah. Ready? Rushing shoot. 3, 2, 1, go shoot! Ready, 3, 2, 1, go! Shoot! Lebih. Okay. Ready, 3, 2, 1, go! Shoot! Rushing shoot power! Habis! Hancur! Tidak harapan. Tidak, sentuh. Pokoknya tidak. Okay. Di bosku. Ready. 3, 2, 1, go. Power kitten. Flower pattern. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Flower pattern. Dia panggil pot.
itu kita itu gua hangin nih. Itu kita panggil power fitten. Oke. Okay. Yan. Ready, 3 2 1 go shoot. Power fitten. Ah, kau tengok ah. Aduh, mati lah. Power fitten juga. Pakaian saya mau tidak membuat power fitten lah. Ya, kita coba lagi. Tengok trik, tengok. Oke. Okay. Okay. Rushing shoot, 3 2 1 go shoot. Jadi rushing shoot. Oke. Okay. Ready. Ready, 3 2 1 go shoot. Holy, holy. Gimana kira nih? Jangan kira nih. Ah. Oke. Okay. Flower pattern 3 2 1 go shoot. Oke. Okay. Ya, Allah, finish lagi. Oke, okay. One more. One more time. Ini kali okay. Lah. Rushing shoot. Ready. Tidak shoot. Yeah. Rushing shoot, 3, 2, 1, go shoot. Abis kau. Jangan kau sampai tengah. Jangan kau sampai tengah. Jangan kau bos ya. Akhirnya pin finish. Yo, pin finish. 3, 2, 1, go! Satu kali hantam saja. Oh, pemanasan ini. Ready, 3, 2, 1, go! Lo sendiri pula. Apa hal lah. Ready, 3, 2, 1, go! Serang. Tidak. Apa tu? Kira seri ke dah? Tak tahu. Okay. 3, 2, 1, go shoot! Dia patah. Oh. Sudah berjaya. Okay, ready. 3, 2, 1, go shoot! Habis. Keluar lagi kau. Anggaplah kau di tengah. Hancur. Oke, ready, hancur. Kayak gini, Yus. Oke, deh. 3, 2, 1, go shoot! Hancur. Oke. Stay tengah. Nah, habis. Okay. Mari kita tengok. Nah, kan betul aku cakap. Memang kuat. Dapat. Oke. Okay. Oke, deh. 3, 2, 1, go shoot! Ya, habis. Ya, habis. Habis. Ada. Oh, belum berhenti ya. Ya. Oke. Okay. Oke. Okay. 3, 2, 1, go shoot! Ayo. Terlepas. Oke. Okay. Oke. Okay. 3, 2, 1, go shoot! Kau mati kau. Okay, ready. 3, 2, 1, go shoot. Loginess apa? Hancur. Habis. Sudah apa enggak? Sudah bercakap memang. Paksa tukar mode dulu lah. Okay.
Bermut. Bermut pelem. Ya, ya deh. Oke. 3 2 1 go. Memang padu. Gila. Oke, okay, ya deh. 3 2 1 go. Tidak mampu ready 3 2 1 habis memang kirim habis sudah berjajab tempat yang sama eh. Oke okay. Ready 3 2 1 oke iya 3 2 1 go shoot. Iya. Wah, kamu lepas di tengah. Habis tak kok. Oke. Oke, serang. Oh, alamak. Kena pakai mood balance juga nih. Oke, ready. 3 2 1 go shoot. Iya. Habis tak kok. Oke. Bentar. Mantul ke tidak habis coba tinggal dulu kita out ya out ya out ya out ya out ya out ah, habis lah habis sabar kok wuuu alamak oke okay. Okay, 3 2 1 go shoot siapa suruh kau lari-lari sana oke okay. Oke okay. 3 2 1 go habis alamu ready 3 2 1 go betahan tahanlah lah mantul ini kena habis lah tahan yang ini saya selalu menyerang tanpa mercy iya menang pin finish lagi oke ready 3 2 eh ayo sorry 3 2 1 go shoot ya alamak sampai okay. Melompat oke okay. ready 3 2 1 go shoot coba cantik tidak berjaya pula luang baju atau oke, ready. 3 2 1 go shoot. Koneksi kita bisa cukup habis. Oke, habis mantul lah kau. Oh, sorry. Ah, menang enggak? Oke. 3 2 1 go shoot. Mampus ini. Coba tahan. Loginos apa? Oh, la jauh. Ay, boleh lah. Oke. 3 2 1 go shoot. Cantik. Au, out juga. Seto. Ready. 3 2 1 go shoot. One more. Okay. Ready. 3 2 1 go shoot. Mak. Ada fight deh di lain. Ini terus attack ya nanti ada main pusi-busi ya nak. Okay. Ready. 3 2 1 go shoot. Oh, dah jadi. Okay. Ready. 3 2 1 go. Hey, macam mana tu? Kena kira tu. Okay. Ready. 3 2 1 go.
besi-besi. Okay, screw. Okay, screw. Ready. Ready. 3, 2, 1, go. Oh, gila. Wow. Wow. So impressive. Macam tidak harapan. Okay. Ready. 3, 2, 1, go. Woi, berhabis ini. Okay. Ready. 3, 2, 1, go. Okay, over. What? Alright. Okay. Ready. 3, 2, 1, go. Okay. Menang lagi. Aku kelapan di sana. Tadi tu kasih ayam-ayam dulu. Okay. Yeah. Ready, 3, 2, 1, go. Finish, yeah, finish. Lak saja tu bos. Ready, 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 ready. Ready, 3, 2, 1, go. Over, over. Naya. Okay, okay, go go go, let's move on. Ready, 3, 2, 1, go. Kali lah kok. Ini kali kok. Ini paling kuat. Okay, tarikan screw. 3, 2, 1, go. Kes nih. Oke. Okay. Ready. 3, 2, 1, go. Oh, iya. Langgar terus. Tidak ampun. Oh, ready. Ready. 3, 2, 1, go. Ready, 3, 2, 1, go. Finish, finish, open, open, open. Alamak, bos lagi. Mau nak pakai balkri ni, kalau gini. Okay, ready. Ready, 3, 2, 1, go. Go, go, go. Yeah. Okay. Ready. 3, 2, 1, go. Oh, sempat. Okay. Ready. 3, 2, 1, go. Huh, banyak. Aduh. Okay. Ready. Ready. Hey, sorry. Okay, ready. 3, 2, 1, go. Oh, lebih pula. Okay. Ready. 3, 2, 1, go. Oh, yo. Tidak sempat. Okay. Ready. 3, 2, 1, go. Oi. Ui, ui, ui. Okay, ready. 3, 2, 1, go. Over finish. Okay, relax dulu. Okay. Ready. 3, 2, 1, go. Okay, knock the toe. Ready? 3, 2, 1, go. Right now. Okay. Be
finishing saja mau berapi. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Ya, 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 go, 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 spin finish. What? Hey, okay. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Mantul! Mantul! Ready? Ready? 3, 2, 1, go shoot! Mengganas! Okay! Okay. Ready. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Oh, spin finish. Oh, go, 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 go. Oh. Oh. Alah. Spin finish juga. Habis. Buat pertama kali ya. Spin finish. Oke, okay. Oke. Okay. Ready. 3 2 1 go. Shoot. Lompat. Susah mau nampak macam ni. Ready. 3 2 1 go. Shoot. Kalah kalau begini kirim tidak kalah. Apa Ready? 3, 2, 1, go shoot! Cukuplah 2 kali saya akan menang dia. 3. 3 kali enggak? Okay. 3, 2, 1, go shoot! Ah. Yeah. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Yo! Galang-galang loh. Setara loh. Okay. Ready. 3, 2, 1. Wow. Ada pahit. Ada pahit. Oke. Okay. Ada pahit ah. Ready. 3, 2, 1. Kalau habis. Oke. Okay. Oke. Okay. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Ah, ini kali lah, jangan bagi chance. Oke, okay, ready, 3, 2, 1, go shoot. Habis. Alamak. Allah. Sikit. Dikium saja. Oke. Okay. Okay. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Over, finish. Tak. Okay, ready, 3, 2, 1, go shoot. Over, finish. Yeah. Tidak cancel. Cukuplah, menang sikit-sikit. 3, 2, 1, go shoot! Yeah! Over, finish! Tring, bagi muka sikit lah.
3, 2, 1, go shoot! Apa? Oh, bro. Itu macam naik. Itu bukan over finish. Itu berdiri nama dah. Itu over jalan, terover. Okay, ready? 3, 2, 1, go shoot! Okay, okay. Mulai ya. Mulai, tenang. Ini kali lah kau. Cukup lah. Cukup lah bagi muka. Cukup lah bagi muka. Ayah. Itu beda lah tu. Okay. Okay. 3, 2, 1, go shoot. Bagi chance aja. Bagi dia seronok-seronok. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Alamak. Cium sikit. Gila lah. Gila apa salah? Salah. No. Okay. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Generate. Waduh. Okay lah. Rasu shoot. 3, 2, 1, go shoot. No. Okay. Sekali lagi, sekali. Rasu shoot. Dan tertekan lah. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Apa macam ni? Okay. Ready? 3, 2, 1, go shoot! No. Awal lagi bagi nyawa. Lock shot. Lock shot saja. Finish. Bolehlah finish. Okay. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Full style! Dah ada nuts lah. Tengok begitu. Stand screw. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Alamak! Oh. Mau play safe lah. Okay. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Banyak minyak lakonan mata-mata. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Masuk balik putih guna. Buang lah di sungai. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. No. Okay. Belum menang ya? Tarikan screw. 3, 2, 1, go shoot. Ini baru screw. Alamak. Itu bukan screw. One more. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Nggak tercatat lah, nggak kira saja lah. Okay. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Habis. Alamak. Ring. No. Alah, sudah finish pula. Lah, betul lah. Saya dah pulang saya tu. Sama saja. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Finish. Ya. Nada harapan nih. Ya.
Bunyikan lagi nih. Hey. Ready? 3, 2, 1, go! Shoot! Hey. Ah, push! Ah, boleh lah. Ini dia. Hambar. Okay. Ready? 3, 2, 1, go! Shoot! Ready? 3, 2, 1, go! Shoot! Yeah! Ready? 3, 2, 1, go! Shoot! Yeah! Hambar! Kena yakinin anak naruh. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Satu kali saja. Mengarahkan jeki etek. Okay, comeback. Okay. Okay, ready, 3, 2, 1, go shoot. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Lagi. Ah, itu baru lah. Tolak pun tak mampu. Tolak pun tak mampu. Habis lah. Hey. Okay. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Dua lagi. Itu dia. Itik lah sangat. Oke, ipik. Ready? Comeback. 3, 2, 1, go shoot! Oh, lagi. Menang lagi. Alah, kena pakai freeze. Jadi, sana. Oke. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Oh, lagi. Gila, kasih calon menang satu kali. Menang juga pelangku kalah. Oke, okay. Okay, kali kedua. Okay. Kita tengok dulu, pecir. Okay. Ready, flow pattern, 3, 2, 1, go shoot. Habis. Kompom kena buang di paritnya. Kalah lagi. Okay. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Bus. Bunyi macam lain macam. No. Alah, finish lah pula. Sorry. Mana si perhan tu? Slow mo. Alright. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Yeah. Sudah sudah jadi screw. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Terus. Coba dulu kita Oke. Okay. Coba dulu kita play safe pula. Ready? 3, 2, 1, go shoot. Mana mungkin play safe bos? Serang lagi. Oh. Macam mau pecah. Mesti mau ditolak juga dia ni. Alamak. Okay. Second time, please. Okay.
Reset. Try lah macam mana pun. Rushing shoot. 3, 2, 1, go shoot. Shoot. Ya, balik-balik sebutin tante, banyak yang jadi boleh. Hey. 3, 2, 1, go shoot. Slow, balik. Dia telah buat taluk. No. Okay. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Ready? 3, 2, 1, go shoot! Oh, ini kali lah. Go! Come on. Okay. Go, let's move out. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Nice. Yeah! Oh, kini sebab counter good. Okay. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Oh, minta maaf lah. Oleh kerana alah, sabar kok. Okay. Okay, ready. 3, 2, 1, go. No. Akhirnya kini pasti. Woohoo. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Alah. Silapan. Nah, kesilapan teknik saja. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Hanyin aku counter. Okay, ready. 3, 2, 1, go shoot. Okay, ready. 3, 2, 1, go shoot. Rupanya dikasih con-con saja tuh. Okay. Oh, ya, bagi ini. Psycho. Alamak. Benar ini kena psycho. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Okay, take off. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Maaf. Bila susah kalau kiri dan kiri nih. Udah maaf lah. Okay. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Kali kedua menang nih, tahu lah. Okay, ready, 3, 2, 1, go shoot. Block shot. Itu tidak dikira. Okay, tak dikira ya. Alright. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Sampai di atas ke mana boleh itu macam bay. Sampai terangkat bay. Kira itu tuh fall. Mana beli beda tas. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Nah, itu lain cerita pula lah. Aku mau coba guna teknik. Itu coba bukan di sini aja kan. Apa range apa? Okay, test lagi range apa? 3, 2, 1, go shoot. Range apa? Apa? Tidak boleh, tidak boleh. Menjadi. Di sekelipat tu, Bas. Angkat tu. Oi, di sekelipat tu. Tidak boleh. Range apa? 3, 2, 1, go shoot. Angkat. Kalau ini macam tak boleh lah.
Okay. Itu disqualified ah. Tes lagi. Jangan ikut ah. Jangan tiru macam tu. 3, 2, 1, go shoot. Es apa? Jadi kalau sudah begitu apa lagi? Okay. Eh, ready. 3, 2, 1, go shoot. Kena pun tidak. Tentang laju lari pun laju lah. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Fresh apa? Ready, 3, 2, 1, go shoot. One more, come on. 3, 2, 1, go shoot. Yeah. Itu macam bang. Come on. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Ada pengampunan. Ada bersih juga. Okay, ready. 3, 2, 1, go shoot. Wow. Nampak dari. Dua kali knockout. Okay. Kita coba lagi range apa nih kalau jadi ke tidak. Iya kak. Oke. Okay. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Terlupa tuh. Ready, 3, 2, 1, go shoot. Eh, apa lagi? Jadi juga ni siapa je. Walaupun dia masuk balik pun tidak mengekalkan kedudukan. Okay, ready, 3, 2, 1, go shoot. Yes, apa? Alamak, sudah jadi. Alamak, gila itu berhabis nama. Tapi ini suara gak masuk gue kan? Gak lah. Tapi yang pengalaman tidak gak buka. Oke. 3, 2, go shoot. Terhitung. Sayang. Gak bisa begitu? Nah, gitu lah. Sayang terus nih. Nama aku netek. Kan kalau kena tebu. Wah. Dia pusing-pusing tebu. Gitu gak bisa gak tuh? Iya, kentek ya. Tapi sayang terkeluar, Pak. Keluar mula dah. Oke. Terhitung. Eh, boleh juga itu? Boleh juga itu? Eh. Boleh lah.
Belilah kalau untuk mood gitu. Ini juga tiba-tiba juga pula masuk. Trito masuk. Ah. Ada jadi. Kena kalah juga tuh. Cuma tadi coba. Tuh lama tuh. Aku sih. Sudah slow mana cantik. Kecuali kamu anu enggak boleh nyerang. Iya. Brief. Aku ini tidak maknanya bukan kita membuat video begitu. Terus tadi wah, tapi kotak keluar. 3, 2, 1. Kenapa kau tidak pernah naik itu? Panas. Kalau kau tidak naik itu. 3, 2, 1. Kunin berapa kali shoot ni? Kenapa kita keluar? Trito, siapa ada petak-petak tu? Jadi anu, dia sini. Bos gila. Itu dia sini. Oke juga betul, tadi tu. Itu nongke. Tapi yang paling epic itu lah etek tu. Macam dalam katun, kan dia langgar attack. Jadi tuang kosong. Kok dia tidak munai itu? Kok tidak munai? Kok pun tidak kena langgar? Kenapa kok tidak munai itu? Jadi kita terlanggar lah. Kan bukan apa, kalau dia terlanggar kan dia terus jadi bunga apa? Tapi man tolak, dia tiba-tiba pusing. Man tolak, dia tiba-tiba pusing. Jadi tuang kosong. Apa dia langgar dinding lagi tuh dia ini anu, kalau dia sudah terlanggar kan terang ini terang ngomong takut dia terekam. Oh jangan terekam ini kayak si, gelap kalau ikut kita juga gelap sih ya jadi tuang kesok. Itu cantik memang cantik lah bukan itu yang kita mau. Yang paling epic serangan tuh. Oke. Trito. Maju masih kau. Hah? Kita lihat. Ekstra konsentrik. Kali tuh sup, sup, sup. Oke. Trito gitu buat tadi lagi ini kan nampak udah slow tadi terus lagi tiba-tiba tadi itu nggak usah 30 sini tahu ada jual dia hari itu DIY ya, ada pak yang so banyak timur DIY DIY yang kalau ini so kuat udah jadi Trito bang shit udah. Sudah semua sekali. Terekam lagi terjebak. Beri itu angkat. Ah. Cantik akhirnya. Alah awal yuk ambil. Sabarlah dulu. Boleh lah tunggu si detak keluar. Tunggulah dalam 10 second ya. Kan dia kan laju pusingan dia tadi tuh. Dah tuh biasa main begitu ambil. Alah sayang eh. Lagi. Tak apa-apa kan film, laju buat film yang begini. Pasal kan tadi laju bah pusingannya tu masih laju betul. Okay. Tri dua kosong. Mau petek terus kalau begini. Tapi kalau petek ni tetap pacar. Tri dua kosong. Mana mau jadi ni? Trito kosong.
Tapi ada lama juga sedikit banget dari kau. Lama bah. Cuma aku ambil. Ya sudah keluar lama. Tapi kalau kasih biar lah sih gitu. Oke. 3, 2, 1. Etek susah, tak etek susah. Kemana nih? Momen spin regenerate kali ini. Eh. Yang ini. Jangan regenerate lain lah. Dia terus anu lah. Terus. 3, 2, 1. Generate dia terus anu lah. Terus. Sini. Mana siok? Boleh dah. Kalau dia mau turun. 3, 2, 1. Kayak ribut. Dengerin. Terus. Jadi itu angkat. Oh, luar. Panik kali ke sana. Jadi itu angkat. Iya. Tapi enggak kombi juga. Astaga, biru alim. Kau bilang boleh lah. Man. Aku tidak masalah. Tapi kau tu yang kira-kira. Kira-kira ni kali stop dulu. Asal kau bilang asal cantik. Okey. 3, 2, 1. Cantik. Sebentar ini pemasa ini nggak keluar terus buang muat video tuh gak muat video tuh gak lah aku mau tinggal video ini masih ya 3, 2, 1 cantiknya cantik kah ini cantik tadi udah gila ya keluar lagi udah aku mau dapat naik atas panas naik juga tuh. Okay. Dari mana? 3, 2, 1. Tengok tuh. Kenapa lagi dia pernah naik pula tuh. Jadi gila pula. Mau naik ke mana? Oh iya lah. Rushing lah, rushing. Oh, susut. Eh, bukan. Nah, rushing. Ya, gitu kak. Susut. Anu, kasih anu. Nah, tunggu dulu. Tunggu dulu. 3, 2, 1. Panas kali kak. Three, two, one, go. Yes. Seri kan? Three, two, one, go. Tuang ke saya bisa ya saya tahu di belakang-belakang kebuahan panjang bukan sedang ya. Itu one go. Itu paling cantik. Itu paling cantik. Yang dari luar. Yang kau. Kemana ada di sini? Jendela. Tukar bi, tukar bi. Hah? Tukar bi lagi. Kau ganti saja kan antam. Kau pun tutup belum. Tukar. 3, 2, 1, go. Cantik pula kau. Betul tak berani. Boleh generate yang bagus lagi. Ini pang.
3, 2, 1. Kalau dia dia mau begitu Pak ya. Gua harap. Oke. 3, 2, 1. Oke, lu. Oke. 3, 2, 1. Cantik tadi tuh. Itu ngam gitu. Jadi lah. Tadi itu cantik juga. Cantik. Cuma tak keluar juga. 3, 2, 1. Tidak pula kau. Oke. 3, 2, 1. Musikin lah. Tidak ada. 3, 2, 1. Jadi ini rupanya tarik seterusnya dan aku beragis alah 3, 2, 1. Ini cerita lain nih. Ini skill. Ini nama trick shot. 3, 2, 1. Pas enggak cantik. Ada. Dari kerja. Ini boleh bikin video, Pak. Sama trick shot dia lagi lah trick shot. 3, 2, 1. Jelah. Jadi mau kena laju buat cantik. Aku kasih laju lo, Bah. Laju juga tuh. Udah, Bah. Video tuh aku kasih laju. Bodoh. Apa lah ini? 3, 2, 1. Siapa-siapa boleh. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Finish. Finish. Alah. Sudah harapan lah. Sorry lah guys. Okay, ready. 3, 2, 1, go shoot. Finish juga nih. Spin finish ya. Sedang ngerapen guys. Nampaknya quick finish open kali ya. Kalah.